Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua para pelajar cikgu. Hari ini kita akan sambung dalam bab nutrition 2.4 iaitu human digestive system. Mari kita lihat dahulu apa yang perlu kamu tahu dalam subtopik ini ialah first you have to recognize the organ of the alimentary canal and know their function. Maksudnya kamu perlu tahu dalam digestive system of human, apakah organ-organ yang akan terlibat dan juga apakah dia punya fungsi-fungsi bagi setiap organ tersebut. Yang kedua, kamu perlu understand the function of enzyme as biological catalyst in breaking down food to simple chemicals. Bermaksud pada setiap organ di dalam digestive system, you have to know what are the enzymes that are being released and what are the function of each enzyme. Right? Okay, let's go. Digestive system. Okay, digestive system is a system that functions to digest the food that we eat. Okay, so the process we call as digestion. What is digestion? Digestion is actually a process in which breaking down of complex food to simple molecule. What is complex food? Example of complex food is protein, carbohydrate. Where can we find protein and carbohydrate? Protein can be found in your food, such as your food that contain meats, your milk, and etc. While carbohydrate is food that contain, for example, food that contains starch, your rice, your mee goreng, your noodles, your bread, all that contains starch. That is a large molecule or complex molecule, and we need to break down that large or complex molecule into simple molecule for absorption of the blood circulatory system. Apa yang dimaksudkan ini ayat tersebut? Means that all the complex molecule, the size are too large. If you eat them, the complex molecule cannot be absorbed by your small intestine into your blood. You need the nutrient. For example, you need protein, but not in form of protein. You need protein, and that protein must be converted first into smaller size or smaller molecule, which we call as amino acid. The protein will be converted or break down into amino acid first, and that amino acid are the only one that can be absorbed into your blood circulatory system. Without breaking down the complex molecule, you can absorb the food. Maksudnya tu ialah protein ni sebenarnya adalah molekul yang sangat besar. Kalau kita makan, protein tu kita tak boleh nak absorb dekat kita punya small intestine. Maka protein tu kita perlu tukarkan dia atau perlu pecahkan dia. Kita need to digest them into smaller pieces ataupun into smaller molecule, not pieces, smaller molecule. That molecule of protein is very large. We need to break down into the smaller molecule, which is the amino acid. And amino acid ni adalah small enough, so small enough that it can be absorbed, boleh diserap oleh kita punya small intestine, and thus dia akan pergi kepada kita punya blood, and so on and so on. Okay, boleh tak? Faham? So digestion actually take place in two stages. Apabila kita makan, when we eat our food, for example, when you eat your rice, the first digestion that occurs is the physical digestion, in which the big pieces of food are broken down into smaller pieces by your teeth, by the action of chewing. Apabila kamu chewing ataupun mengunyah makanan 40 kali, maksudnya di situ apa yang berlaku ialah physical digestion, in which the food is being broken down into smaller pieces. Okay, macam ni. Makanan tu besar, bila kamu gigit-gigit, dia jadi kecil. Itulah yang dinamakan sebagai physical. Makanan tu dipecahkan kepada bentuk yang lebih kecil dari segi dia punya size. Manakala yang kedua, we have chemical digestion. What is chemical digestion? In which we need a molecule that we call as enzyme. Enzyme is a protein to break down
the complex molecule into smaller molecule. Okay, so kita boleh pisahkan physical digestion to break down the size from large size into small size, while chemical digestion to break down in terms of the molecule from large molecule into smaller molecule. Okay, faham saiz dengan molekul ni berbeza. Kalau saiz, kalau kita ada ayam goreng, kamu seketul besar, lepas tu kamu potong, jadilah smaller pieces of fried chicken. Tapi dia masih lagi fried chicken dari segi molekulnya, dia masih lagi protein. Molekulnya tidak berubah. Yang merubah molekul adalah dari segi breakdown of molecule lah by the action of enzyme. Jadi enzyme ni dia akan break down protein into smaller one which we call as amino acid. Okay, once the enzyme in action, the molecule is not called as protein anymore. It is called as amino acid, which is the smaller form of protein. Alright, and this is the comparison of chemical digestion and physical digestion, in which the similarities is both process is the breakdown of food and happen in the digestive tracts, mean happens along your mouth and your stomach. While the differences of physical and chemical digestion, first is physical digestion happens in the mouth, while chemical digestion occurs in the mouth, in the stomach, in your duodenum, as well as in your intestine. Chemical digestion ni berlaku di sepanjang saluran pencernaan kamu. Okay. Yang kedua, physical digestion does not involve enzyme. Dia hanya melibatkan the action of chewing, mengunyah. Tapi chemical digestion sebenarnya dia melibatkan enzyme sebab dia nak pecahkan molekul from larger molecule into smaller one. Right? Okay, cikgu. Tadi cikgu asyik sebut enzyme. Enzyme ni sebenarnya apa, cikgu? Okay, enzyme is actually a protein molecule. Kita dah belajar molekul tu ada protein, ada karbohidrat. And enzyme ni adalah sejenis protein. Apa fungsi enzyme ni? Fungsi dia ialah to speed up the chemical to speed up the process of digestion. Kalau enzyme ni tak ada, kamu nak digest makanan tu lama sangat. Proses tu masih lagi berlaku. The breakdown of molecule is still occur, but the process will take a very long time. With the help of enzyme, your digestion process can be speed up until 4 hours only to complete the digestion process. Okay, apa fungsi enzyme? Enzyme ni, they break up complex molecule to smaller and simple molecule. Contohnya daripada protein nak jadi amino acid, dia masih lagi berlaku tanpa enzyme, tapi kalau dengan kehadiran enzyme, proses tu berlaku dengan lebih pantas. Sebab tu enzyme ni dikatakan sebagai speed up the process of digestion. Okay, so sekarang kita nak lihat the characteristic of enzyme. Enzyme ni sebenarnya, the first one is kita hanya perlukan dalam kuantiti yang sangat sedikit sahaja kerana enzyme ni dia tidak musnah di akhir tindak balas. Contohnya kat sini kita ada substrate. Ni adalah contohlah kita ada kat sini lah starch, kita ada kanji satu yang biru ni adalah enzyme. Enzyme ni fungsi dia adalah untuk cepatkan proses starch ni breakdown into its smaller molecule, which is we call as maltose. Tapi at the end of the reaction, enzyme ni berubah bentuk tak? Tidak kan? Yang berubah bentuk hanyalah substrate dah jadi produk, iaitu starch dah jadi maltose. Contoh saya bagi contoh kat situ. So need in small quantities. Sorry, tertinggal perkataan small. Need in small quantities only because the enzyme are not destroyed at the end of the digestion. Jadi enzyme ni masih boleh digunakan semula. Dia tak musnah. Kalau contohnya lah kalau kamu nak gunting kertas lah, Bila kamu dah gunting kertas tu, adakah gunting tu rosak? Tak, gunting tak rosak. Gunting kita boleh gunakan semula untuk menggunting kertas yang lain. Itu maksudnya. Jadi kamu perlu banyak-banyak gunting tak? Tak perlu. Kamu hanya perlukan satu saja gunting tu. Betul? Yang ketiga,
act only in specific acidic or alkaline condition. Maksudnya enzim ni dia memerlukan situasi ataupun keadaan yang tertentu supaya dia boleh berfungsi. Contohnya kamu boleh belajar kalau tengah sejuk je. Kalau tengah panas kamu tak boleh belajar. Contoh. Atau ada orang boleh belajar pada waktu malam je, waktu siang dia tak boleh belajar. Contoh. Okay, sama juga enzim. Enzim ni hanya sesetengah enzim, enzim tertentu dia bertindak balas dekat dalam situasi tertentu. Ada enzim are very active in alkaline condition and certain enzymes are very active in acidic condition. That's depends on the enzyme. Depends on the type of enzyme. Okay. D. Specific enzyme act only on specific food. Jadi I found this on the website. Jadi enzim ni certain enzyme hanya enzim tertentu hanya speed up reaction tertentu. Contohnya saya ada protein, enzim yang terlibat untuk pecahkan molekul protein ni ataupun digest molekul protein ni adalah kita panggil sebagai protease. Tapi kalau enzim untuk digest starch kita panggil sebagai amylase. Bentuk dia berbeza untuk setiap large molecule dia ada enzim dia yang spesifik, yang tertentu untuk breakdown dia. Bukannya satu enzim breakdown semua molekul. Nanti kita tengok. Function best at normal body temperature. Kalau enzim yang berada dalam badan manusia, for the enzyme that we can found in our human body, the enzyme best work at optimum temperature, which is 37 degrees Celsius. That is our body temperature. Jadi kita punya badan ni body temperature is 37 degrees Celsius, around that lah, 36 something into 37 kan. Okey, jadi dalam 37 degrees Celsius ni enzim berfungsi dengan sangat maksimum. Maksudnya sangat aktif enzim pada 37 degrees Celsius. Kalau kamu punya badan suhu badan kamu meningkat melebihi 37 degrees Celsius, itu adalah sangat bahaya. It is very dangerous for you if your body temperature exceed 37 degrees Celsius, because at higher temperature all the enzyme in your body will be destroyed. Untuk kamu tahu, enzim ni bukan saja berada pada digestion, bukan membantu digestion sahaja. Setiap proses yang ada di dalam badan kita sebenarnya melibatkan enzim. Setiap biochemical reaction memerlukan enzim. Jadi tanpa enzim kita punya body tak boleh berfungsi. Itu adalah karakteristik of enzyme. Ada berapa tu? 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Seterusnya, marilah kita lihat apa yang kita nak belajar pada hari ini, iaitu our digestive system. Benda ni adalah pertama kali kamu melihat digestive system, dan selepas ini pada tingkatan 3, tingkatan 4, tingkatan 5, kamu akan belajar lagi berkenaan dengan digestive system. Jadi cikgu nak kamu betul-betul faham topik ini. So, digestive system sebenarnya adalah satu sistem. Kita dah belajar sebelum ni, masa tingkatan 1, system is actually consists of several organ that function together to perform same function. Jadi apakah organ-organ yang kita boleh jumpa dalam digestive system? Digestive system is actually consists of all the organ in the body that helps in the digestion of food. If that organ are helping in digestion of food, that organ is included in the digestive system. Mari kita lihat apakah organ-organ yang kita boleh jumpa. Yang pertama, mari kita lihat ialah kita lihat dari atas lah, lagi atas itu kita ada mouth. Mouth ialah tempat kamu masukkan makanan. Selepas tu mouth tu akan melalui, lepas tu kita ada salivary gland. Salivary gland ni ada beberapa. Apa fungsi salivary gland? Nanti kita lihat. Kali ni kita hanya mengenal
organ saja. Kita ada salivary gland, dia akan keluarkan ileum, lepas tu makanan tu akan lalu ikut esophagus. Makanan tu akan lalu ke bawah mengikut esophagus. Kita ada dua saluran satu esophagus, satu trachea. Trachea untuk pernafasan, untuk kamu bernafas, manakala esophagus untuk laluan makanan. Lepas tu makanan tu akan masuk ke dalam your stomach. Okey, makanan tu akan masuk ke dalam stomach. Lepas tu dekat stomach kamu ada hydrochloric acid and so on. Nanti kita belajar satu-satu. Ni kita kenal structure dulu. Okey, masuk dalam perut. Lepas tu makanan tu akan lalu dekat structure yang kita panggil sebagai duodenum ni. Duodenum masuk ke dalam duodenum. Lepas tu dia akan pergi kepada small intestine. Okey, dekat sini sebelum tu dekat duodenum ni ada lagi structure yang terlibat juga dalam digestive system, iaitu kita punya liver. Liver is your hati hati is liver jangan tak tahu, hati is liver not heart, liver is hati. Okay, lepas tu kita ada structure yang kita panggil sebagai gallbladder, and then ada structure yang kita panggil sebagai pancreas. Kat sini terselit kecil tu. Okey, tapi makanan tak akan lalu ke dalam liver dengan gallbladder, makanan hanya lalu dekat stomach, dekat duodenum. Okay, that after stomach kita ada duodenum. Lepas tu after duodenum makanan akan go through to your small intestine. Okay, after small intestine dia pergi kepada large intestine. Small intestine sebab tempat berlaku digestion dengan absorption of food lah, sebab dia nak absorb ke dalam blood capillary. After that makanan akan melalui large intestine where reabsorption of water occur, and then dia akan pergi ke rectum untuk simpanan sementara, dan akhirnya adalah panggilan biological call untuk pergi ke toilet untuk defecation, untuk buang air besar. Okey, boleh Okey. Itu adalah kita punya structure of digestion. Okey, organ-organ yang terlibat. Kita ada mouth, kita ada esophagus, kita ada stomach, kita ada duodenum, kita ada small intestine, kita ada large intestine, kita ada rectum, dan kita ada selain daripada itu ada juga organ-organ yang terlibat tetapi makanan tak lalu dekat dia, iaitu kita ada salivary gland, kita ada liver, kita ada gallbladder, kita ada pancreas. Okey, boleh faham Mari kita lihat the alimentary canal. Okey, saluran pencernaan. Apa yang kita katakan sebagai alimentary canal? Dia adalah saluran pencernaan di mana makanan lalu. Makanan lalu, itulah kita panggil sebagai alimentary canal. Makanan lalu mana? Mari kita lihat tadi. Seperti tadi cikgu dah terangkan. The food enter your mouth and then to your esophagus, then to your stomach, duodenum, small intestine, large intestine, rectum, and anus. Okey, boleh itu adalah dia punya organ yang terlibat. Sebagai homework bila kamu boleh buat, cikgu nak kamu lukis digestive system ni dalam buku nota masing-masing. Alright. Let us see the explanation ataupun the digestion that happen or occur in your mouth. Apakah yang berlaku apabila once the food enter your mouth, what happen to the food? Right? Baik, kita lihat yang pertama. Kita lihat dululah mulut. Apa yang berlaku? Apa yang berlaku di dalam mulut kamu? Okay. This is your mouth. Okay. This is your mouth. Kita ada teeth. Okay. Kita ada teeth. Lepas tu kita ada you have your tongue, and then you have a salivary gland. This is salivary gland, kelenjar liur ada 3 kamu tak perlu tahulah nama dia ni. Yang paling besar kelenjar liur ialah parotid gland. Okay, this is the salivary gland. Kamu ingat salivary gland saja. Fungsi dia adalah untuk keluarkan saliva lah. Okay, lepas tu kita ada tongue and teeth. Mari kita lihat dulu. First, the food is chewed and broken up into small pieces by the teeth. This is called as physical digestion. Okay. Then what happened? The salivary gland will secrete saliva. Okay. Salivary gland akan secrete saliva. Apabila makanan masuk je ke dalam kamu punya mulut, secara automatik mulut kamu akan merembeskan, will secrete saliva. Okay, will secrete saliva.
Apa yang ada dekat dalam saliva ni? Dekat dalam saliva ni, dia ada sifat dia adalah alkali. Okey, kamu dah belajar in chemistry apa itu alkali. Okey, alkali pH atas 7 alkali dan dia mengandungi enzim yang kita panggil sebagai salivary amylase. Okey, amylase. Jadi apakah fungsi amylase ini? Amylase fungsi dia adalah untuk digest starch kepada maltose. Starch ni yang kita makan daripada nasi, daripada mi, daripada roti yang kamu makan ni semua kan. Tu semua mengandungi starch. Okey, semua tu mengandungi starch dan akhirnya starch tu dekat mulut kita berlaku the first digestion of starch. Bila kita kunyah dekat dalam air liur kita ada enzim amylase. Ingat nama kawan kamu yang baru nama dia amylase. Amylase, okey. Amylase ni fungsi dia akan digest starch kepada maltose. Sebab tu kita kena kunyah lama-lama sikit 40 kali sebelum telan sebab ada berlaku digestion kat mulut kita. Kalau kita makan terus telan macam mana digestion of starch tu nak berlaku? Okay, faham ni yang amylase akan buat. Amylase akan digest starch into maltose. Okay, sorry. Digest starch into maltose. Sebab tu kalau kita makan starch ni dia tak manis Starch ni dia tawar. Tapi maltose adalah jenis gula rasa manis. Kalau kamu kunyah, contohnya kamu makan biskut tawar, kamu kunyah lama, akhirnya kamu akan rasa manis nanti sebab starch yang dekat dalam biskut kamu tu ditukarkan kepada maltose. Maltose adalah sejenis gula. Okay. Selepas action mengunyah-ngunyah tu, okey, selepas action mengunyah-ngunyah tu, kita punya lidah pun akan roll ke dalam supaya makanan yang kita dah digest separuh tadi tu, dia akan swallow ke dalam esophagus. Esophagus. Dalam bentuk berbola dalam bentuk berbola makanan. Berbola makanan tu kita panggil sebagai bolus. Kita panggil sebagai bolus. Inilah secara ringkas dia. Okey, dekat mouth ada salivary amylase. Salivary amylase akan digest starch into maltose. Then the food will be swallowed into esophagus. And this is your esophagus. Okay, this is the structure of esophagus. Yang bolus ni adalah makanan tadilah daripada mulut dia dah jadi berbola dan ditelan, akhirnya masuk ke dalam esophagus. Apa esophagus buat? First, food is pushed through the esophagus into the stomach by the alternating contracting and relaxation of the esophagus. Sebenarnya esophagus ni terdiri daripada smooth muscle jadi sebabkan dia adalah muscle, dia boleh contract and dia boleh relax. Okay, dia boleh contract and dia boleh relax. Part mana yang contract, part mana yang relax. Okay, the process of alternating muscular contraction and relaxation is known as peristalsis. Proses apa yang berlaku dekat esophagus ni ialah peristalsis. Tak ada digestion berlaku, dia hanya pergerakan makanan sebenarnya. Mari kita lihat. Tadi dia cakap dekat esophagus ni ada berlaku alternating contraction and relaxation. Dekat atas ni berlaku contraction, dekat bawah ni berlaku relaxation. Jadi macam kamu makan cuki-cuki kan, kamu picit kat atas tu. Kamu picit dekat bahagian atas ni, kamu picit. Jadi makanan akan turun ke bawah. Itulah yang berlaku dekat masa kamu sebenarnya. Sebenarnya berlaku contraction dekat sini. Jadi makanan tu dipicit untuk ke bawah. Siapa yang picit? Muscle lah, bukannya ada orang picit. Okay, faham? Right. Prosesnya apa namanya? Peristalsis. This one, peristalsis. Alright. Selepas peristalsis dekat kamu punya dekat esophagus tadi, maka makanan akhirnya akan masuk ke dalam stomach. Akhirnya akan masuk ke dalam stomach. What happened in your stomach? Your stomach is actually a muscular bag.
with wall that secrete. Sebenarnya muscle kita, sebenarnya stomach kita ni adalah sejenis muscle, smooth muscle. Smooth muscle, bukannya muscle yang sama macam kita jumpa dekat tulang kita ni. Dia adalah smooth muscle. Okey, apa yang ada dekat perut sebenarnya? Dekat perut, dia akan secrete 3 benda. Yang pertama ialah hydrochloric acid. Dekat perut kita ada hydrochloric acid. Sebenarnya dekat perut kita ada acid yang sangat kuat. pH dia adalah pH 2, a very strong acid dekat perut kamu. Okay, yang kedua dia ada release enzyme. Okay, dan yang ketiga dia ada release water. Mari kita lihat dulu berkenaan dengan hydrochloric acid. Apa fungsi hydrochloric acid ni sebenarnya? Hydrochloric acid ni sebenarnya untuk provide acidic medium. Tadi dekat mulut, salivary kita adalah alkaline sebab enzim amylase dia sangat aktif pada keadaan alkali, manakala enzim yang dekat perut dia sangat aktif pada keadaan acidic, sebab tu adanya hydrochloric acid. Yang kedua, it will kill the bacteria that found in your food. Kadang-kadang makanan yang kita makan tu tak bersih ataupun kita tak basuh tangan sebelum makan. Kita makan je kan. Jadi bakteria yang ada dekat makanan kita tu akan dibunuh oleh hydrochloric acid ni. Yang ketiga, neutralizing the alkaline property of saliva. Tadi saliva kita adalah sifat dia alkali. Maka apabila alkali bertemu dengan acid, dia akan neutralize the alkaline of saliva, dan dia akan add more acidic to the food. Faham Okay. Seterusnya kita ada enzim dekat dalam perut kita ni, ada enzim. Nama enzim tu ialah pepsin dengan renin. Maka mari kita lihat apakah fungsi pepsin, apakah fungsi renin ni. Pepsin ni sebenarnya, kita tengok renin dulu lah, kita tengok yang kedua renin. Renin ni sebenarnya fungsi dia adalah untuk tukarkan susu yang kita minum tu dalam bentuk peptide. Susu yang kita minum tu adalah dalam bentuk cecair. Dalam bentuk cecair, susu ni dalam dia ada protein. Jadi protein tu tak boleh kita digest dalam bentuk cecair. Kita kena tukarkan dia dalam bentuk peptide. Dia jadi kental macam keju lah lebih kurang. Dan seterusnya, apabila renin tu dah tukarkan liquid milk kepada solid milk, pepsin pun akan digest protein tu kepada struktur yang kita panggil sebagai polypeptide. Protein ni besar, protein ni besar. Apabila protein ni dia breakdown kepada polypeptide, polypeptide tu dah jadi kecil sikit lah, tapi belum habis lagi proses digestion ni. Dia baru first step. Tadi dekat mulut kita ada digestion of starch. First digestion of starch occur in your mouth, and first digestion of protein occur in your stomach. Jadi dekat perut hanya berlaku breakdown of protein sajalah. Benda lain tak ada sebenarnya. Mari kita lihat yang lain pula. Inilah dia yang berlaku dekat kita punya stomach. Ada hydrochloric acid dengan ada enzim, pepsin dan renin. Mari kita lihat struktur yang seterusnya. Selepas daripada perut, makanan akan, this is your stomach. Tadi makanan tu akan pergi kepada struktur yang seterusnya, iaitu duodenum. Tapi sebelum dia pergi kepada struktur yang duodenum tu, mari kita lihat dahulu apa yang ada dekat tepi dia. Dekat tepi dia kita ada liver, kita ada gallbladder. Jadi apakah fungsi dia ni? Mari kita lihat. Sebelum tu kita ada juga struktur yang kita panggil sebagai pancreas. This is the pancreas. Kat belakang tu, kamu nampak ada warna hijau sikit tu, sampai ke sini. Pancreas. Kalau dalam buku, selalunya kita lukis dalam bentuk daun lah, macam bentuk daun. Kat situ, dekat liver tu kita ada struktur yang kita panggil sebagai gallbladder. Gallbladder. Dia ada, mari kita lihat dengan lebih dekat. Ini adalah liver kamu. Liver kamu. Atas ni lah liver. Lepas tu ada saluran. Daripada liver tu ada satu saluran. Saluran pergi kepada gallbladder. Pundi empedu nama dia.
gallbladder. Lepas tu daripada gallbladder ni ada saluran masuk ke dalam duodenum. Okey, dalam masa yang sama ada saluran juga daripada pancreas. Maksudnya ada something yang pancreas hasilkan nak masuk ke dalam duodenum dan ada something yang dihasilkan oleh liver. Lepas tu disimpan sekejap dalam gallbladder. Lepas tu gallbladder akan salurkan dia punya bahan tu kepada duodenum. Jadi dekat duodenum ni ada dua perkara, ada dua benda yang datang daripada luar, iaitu pertama yang datang daripada liver ataupun gallbladder. Yang kedua yang datang daripada pancreatic duct. Mari kita lihat yang pertama. Tengok liver and pancreas. What are the function of liver and pancreas? Liver and pancreas deliver the enzyme or secretion to a small intestine through a small tube. Bila tadi small tube tu. Okay, the liver produce bile. Liver ni dia akan menghasilkan hempedu. Bile. Kalau kamu kadang kamu makan hati ayam, kadang rasa pahit rasa pahit hati ayam tu. Pahit tu sebenarnya datang daripada bile. Hempedu ni rasa dia sangat pahit. Rasa dia sangat pahit. Okey, hati yang hasilkan sebenarnya. Hati tu menghasilkan hempedu, tapi dia disimpan sementara dalam struktur gallbladder. Kalau kamu siang ayam, tu lemak siang ayam, kamu tengok dekat bahagian hati dia tu, kamu akan nampak ada satu struktur dekat tengah tu, berwarna hijau, pekat, hijau gelap. Itulah dia punya gallbladder. Dekat dalam gallbladder tu ada bile ataupun hempedu. Kalau pecah gallbladder tu, bile tu akan kena dekat hati dan hati tu akan jadi pahit. Sebenarnya. Jadi, bile tu nanti akan disalurkan kepada small intestine, through small tube. Tube ni. Okay, the liver produce bile. What is bile? Bile is a substance that break up large fat droplets into smaller particles. Jadi, bile ni fungsi dia adalah untuk pecahkan molekul lemak. Contohnya, lemak ni besar gini lah, besar. Contohlah molekul tu besar. Bila kena bile sahaja, lemak tu akan jadi kecil. Macam kamu ada sebongkah. Macam kamu ada sebongkah ais yang besar, kamu anggap tu ada lemak. Lepas tu, kamu ambil ice crusher, kamu pecahkan ais tu jadi kepada smaller pieces. Itulah fungsi bile tadi. Dia pecahkan lemak yang besar ni kepada saiz yang lebih kecil. Dia baru pecahkan dari segi saiz, belum dari segi molekul. Bile flow from liver to gallbladder. Jadi bile ni tadi daripada liver sebenarnya. Daripada liver, dia pergi kepada gallbladder untuk disimpan sementara, to be stored. Okay, and then used in the duodenum. Okay, ingat bile. Bile produced in liver, stored in gallbladder, used in duodenum. Alright. Okay, mari kita lihat pula proses digestion yang berlaku dekat duodenum. Okay. Sekarang ni dekat duodenum ni, tadi kita dah tahu bahawa dekat duodenum ada penghasilan enzim dan juga bile. Ni adalah pancreas. Pancreas akan menghasilkan enzim, lepas tu dia akan bagi enzim tu akan disalurkan masuk ke dalam duodenum. Manakala liver will produce bile, the bile is stored in the gallbladder and then the gallbladder will secrete the bile to the duodenum. Sekarang ni duodenum akan terima dua bahan iaitu bile dan juga pancreatic juice yang mengandungi enzim. Okay? Mengandungi enzim. Okay, function of bile ni apa dia? Function of bile ni sebenarnya adalah untuk emulsification of fat. Apa itu emulsification of fat? Fat ni molekul dia large molecule. Lepas tu large molecule ni nanti kita akan pecahkan dia kepada smaller molecule. Contohnya macam kamu ada ais yang besar, ais yang besar ni kamu nak masukkan dalam cawan tak muat kan? Jadi kamu kena pecahkan dia. Guna ice crusher. Pecahkan. Bila pecahkan, ais tu jadi kepada smaller size kan? Smaller size. Kenapa fat ni kita perlu
pecahkan kepada smaller size sebab smaller size dia ada luas permukaan yang tinggi, iaitu dia ada high surface area. Surface area ni sangat penting untuk digestion nanti. Lagi besar surface area, lagi cepat proses digestion. Sama macam inilah kamu bayangkan ais yang besar dengan ais yang kecil. Mana lagi cepat cair? Ais yang kecil lagi cepat cair kan? Sebab dia punya luas permukaan dia besar. Okay. Yang kedua adalah untuk preparation of alkaline medium for enzymatic action. Apa maksud enzymatic? Apa maksud preparation alkaline? Tadi kan kita dah belajar dekat mulut kita ada medium yang alkaline untuk enzim tu bertindak balas dengan aktif. The second part is your stomach, in which the medium is very acidic because in the presence of hydrochloric acid. Because the enzyme in your stomach it best work at hydrochloric acid ataupun acidic medium. And the third one is for the in the duodenum, in which the alkaline medium is best for the action of enzyme in the duodenum. Okay, jadi empat ni dia punya sifat dia adalah alkali. Empedu ni pahit rasa dia. Kalau contohnya kita ada hati ayam kalau kamu ada basuh ayam kat rumah, tolong mak masak, kamu tengok dekat hati ayam tu ada satu structure dekat tengah-tengah dia ada warna hijau. Hijau tu sebenarnya adalah gallbladder. Dalam gallbladder tu ada empedu. Kalau empedu ayam tu pecah, dia akan jadi sangat pahit sebab empedu ni sifat dia beralkali untuk neutralize asid yang daripada perut tadi. Okay. Seterusnya yang kedua kita ada pancreatic juice. Pancreatic juice contain 3 enzyme LAP, lipase, amylase dan juga protease. Ini adalah 3 enzim yang dibebaskan ataupun being released by the pancreas. Kat sini, mana pancreas? This is your pancreas. Okay, this is your pancreas. Your pancreas will secrete enzyme. Your pancreas actually will produce a pancreatic juice. Inside the pancreatic juice, we have pancreatic enzyme. We have 3 pancreatic enzyme, which is LAP, lipase, amylase, as well as protease. Alright. Okay, we go to the next slide. Which is the duodenum. Okay, the part where what is the digestion? We go to the digestion of these 3 enzyme lab. Okay, the first one is amylase. Amylase, what are the function of amylase? Amylase, the function is to kita zoom sikit. The amylase is to digest maltose. Okay, sekarang kita tengok apakah yang dilakukan oleh those 3 enzyme LAP. The first one is the amylase. The function of amylase is to digest starch into maltose. Okay, starch will be digested into maltose by enzyme amylase. Sama macam dekat mulut tadi sebab tadi kamu makan punya sampai 44 kali, maka masih ada lagi starch yang belum digested. Maka kita akan digest by amylase into maltose in your duodenum. Number 6, the protease enzyme digest polypeptide into dipeptides. Tadi polypeptide kan terhasil dekat perut kan, daripada protein into polypeptide, and then dekat duodenum dia sambung from polypeptide into dipeptide by the same enzyme which is protease. The third enzyme is lipase, in which the function of lipase is to digest fat into its smaller molecule that we call as fatty acid and glycerol. Itulah yang berlaku dekat kita punya duodenum. Selepas duodenum, dia akan pergi ke mana? Selepas duodenum, makanan tersebut akhirnya akan pergi ke small intestine. This is the duodenum. Selepas duodenum, dia akan masuk ke dalam small intestine kamu.
Dekat small intestine ada dua enzim yang being released ataupun being secreted. Okay, saya just being secreted. The first one is maltase and the second one is protease, another protease. Okay, so maltase fungsi dia untuk hydrolyze maltose into glucose ataupun untuk break down or digest maltose into glucose and protease to digest dipeptides into amino acid. Itulah dia. Maka lengkaplah digestion process in human, start in the mouth dan akhirnya dia akan end in your small intestine. Selepas ini akan berlaku proses absorption of food. Okay? Okay. Akhirnya digestion is complete dekat small intestine. The digest food is then ready to be absorbed. Semua molekul makanan tadi daripada besar dah jadi kecil. Dah kecil ni lah kita dah boleh absorb. Okay. Okay, the digest food is then ready to be absorbed. Tengok ayat kat atas tu. Through the thin wall of the small intestine into the bloodstream. Jadi dia akan absorb daripada small intestine kepada kita punya blood. Kecil barulah boleh kita serap. Kalau besar tak boleh kita serap. Food digestion is completed in the small intestine. Okay, the end of product of digestions are carbohydrate akhirnya ditukarkan kepada glucose, protein digest into amino acid, lipid akhirnya digest into fatty acid and glycerol. Jadi this is a complex molecule. Carbohydrate, protein and lipid are complex molecule while glucose, amino acid and fatty acid and glycerol are simple molecule. Jadi simple molecule ni lah baru kita boleh absorb into our bloodstream. Kalau yang kompleks tak boleh. Itulah fungsi digestion. Supaya kita boleh break down kepada smaller molecule. Right? Okay, ini adalah ringkasan. Ringkasan yang pertama, dekat mulut starch break down into maltose by amylase. Dapat daripada salivary gland. Okay, yang kedua, maltose akhirnya akan didigest kepada glucose. Dekat mana? Dekat small intestine oleh enzim maltase. Okay, seterusnya untuk protein pula. Protein mula-mula dia akan digest into polypeptide by enzyme protease ataupun pepsin tadi. Protease ni nama general Nama general. Kalau pepsin tu nama yang spesifik. Lepas tu polypeptide sambung digest kepada dipeptide oleh protease juga. Okay, kepada dipeptide juga. Lepas tu dipeptide akan sambung digestion kepada amino acid. Macam tu, daripada protein jadi polypeptide, polypeptide jadi dipeptide, dipeptide jadi amino acid. Itu enzim dia namanya protease. Dan akhir sekali yang nombor 6, fat akhirnya akan digested kepada fatty acid and glycerol. Okay, enzim lipase dekat pancreas. Ini secara ringkas sajalah. Okay, selepas makanan tu dah absorb, digested food that is absorbed into the villus. Villus ni kita punya structure pada small intestine. And then dia akan transport kepada sel lah untuk digunakan for assimilation. Assimilation ialah proses digunakan. Okay, the distribution. Untuk jadi apa dan jadi apa. Right. Dekat small intestine akhirnya makanan yang tak diabsorb. Okay, kita punya makanan yang tak boleh diabsorb. Akhirnya waste lah, ataupun fiber lah. Kita tak boleh digest fiber. Dia akan masuk ke dalam large intestine. Dekat large intestine ni, water yang ada, yang masih ada dekat sisa-sisa makanan yang tinggal tu, kita akan reabsorb dalam large intestine. Dan akhirnya selepas water kita reabsorb daripada sisa-sisa tu, waste akan dibuang sebagai feces melalui structure anus. Alright, itu sahaja untuk pelajaran kita pada hari ini 3.4 ataupun 2.3 iaitu digest.
in human, digestive system in human. Okey, sekian saja. Ingat ada tugasan tadi tu, untuk kamu terpulanglah nak buat. Bila bergantung kepada kamu lah. Okay, saya tak nak bebankan sebab banyak homework saya bagi juga kan. Okay, lukis digestive system dalam buku nota. Lukis dan label berserta fungsi bagi setiap organ yang kamu lukis. Alright. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.